Sebab ada juga orang komplain tentang beberapa konsep yang dibawa tu, dia tidak menepati kehendak pembangunan insan semasa. Kita boleh berhibur tapi lansan sama kita nak ada kesan politik. Jadi wilayah ni kami sebenarnya kami hanya menyediakan premis. Jatuh kuasa penapis yang berbuat demikian. Tapi bila dibuat di wilayah ni, orang seringkali tak tunjuk kepada jatuh kuasa penapis, orang tunjuk kepada wilayah. Jadi wilayah ni kita mereka lulu baru kita benarkan premis kita digunakan. Dulu jatuh kuasa penapis tu. Tapi kali ini walaupun jatuh kuasa penapis telah tapis, kita juga nak lihat semula tentang kesesuaian untuk diadakan di wilayah. So, ia tak melibatkan yang dah dulu lah, dulu ni? Yang dulu sebelum ini dah berlaku dah, tak apa. Tapi yang belum berlaku, kita nak tengok, nak lihat semula. Yang belum berlaku tapi dah lulus? Itu saya tak tahu. Saya nak pernah tengok. Tapi janganlah kita bawa sesuatu yang menyeronokkan tetapi dia tidak membawa apa-apa kesan positif. Biar ada kesan positif. Walaupun penyanyi-penyanyi hebat dan sebagainya, biar ada kesan positif. Jangan kesan mengasyikkan, kita rugi. Sebab belia kita sekarang ni bukan memerlukan itu segala-galanya. Dia memerlukan pengisian insan untuk menjadi belia pelapis. Belia hari ini adalah hari belia. Inilah masa belia, orang sebut. Tapi masa belia bukan konsert saja. Tapi masa belia mesti ada pengisian tentang ekonomi. Bagi saya ekonomi yang penting dan juga pendidikan yang harus diberi perhatian. Jadi sepatutnya konsep yang tidak mendatangkan apa-apa kesan positif itu harus dilihat semula lah. Mesti dah ada guideline ke untuk kelulusan tu? Dah jatuh kuasa penapis tu dia ada guideline dah. Tapi okay. Ada penambah tu ke? Tak, saya cuba nak lihat semula. Selepas mereka buat persembahan, kita dapat maklumat negatif. Jadi kita tu sebab kita masuk lihat semula ni biar ianya mendatangkan kesan positif kepada negara. Tapi lihat semula ni lebih daripada penggak menteri. Jadi bila menteri nak buat keputusan nanti, menteri akan dapatlah maklum balas daripada pelbagai pihak. Termasuk daripada pihak politik ya, supaya kita lebih adil kepada rakyat.